Hai, Assalamualaikum. Saya Suryati dari Suryati Home Peti. Okey, saya live ni dari rumah. Jadi saya cari point sebab di rumah kami ni line internet sangat slow lah. Jadi saya cuba dapatkan tempat supaya yang sesuai untuk saya live lah kan. Okey, pagi ni. Okey, esok kita nak raya dah. Kan, esok kita nak raya. Jadi saya dari Suryati Home Peti. Jadi semoga Ramadan kali ini Allah terima kita segala amal kita kan. Cuma bagi mereka-mereka yang ada masalah kesihatan, okey, Titu Mia, Titu, salah. Hai. Okey, jadi siapa-siapa yang ada masalah kesihatan yang saya dah share selama ni, yang saya kongsikan selama ni kan, saya cadangkan mereka bila hari raya ni, terutama sekali bagi yang Muslim, saya cadangkan supaya bersedia nak hari raya dan makanan terutamanya memang kena jagalah. Jaga makanan, kalau boleh kurangkan daging-daging merah. Kalau boleh daging merah kena kurangkan. Boleh ambil tapi tak usah banyak. Sebab dia protein dia tinggi dan dia agak berat, dia agak liat. Dan sebab kadang-kadang benda tu dia membantu, dia mengganggu juga. Sebab biasanya orang-orang yang ada masalah kesihatan ni selalunya sistem perut dia tidak okey lah. Dia ada agak masalah. Terutama mereka yang ada masalah libu selalunya memang dia akan, dan kita telah berpuasa lama kan. Kalau boleh kita prepare. Hari ni adalah hari masak. Kita tengok kita makan apa yang agak sesuai. Lepas tu kurangkan kacang. Kalau boleh kacang kurangkan. Sebab protein tinggi kan. Lepas tu kalau selama ni suka makan pedas, masak lemak cili api ke whatsoever ke, kurangkan sedikit pedas tu. Kalau boleh kurangkan lah. Jadi apa pun untuk akhir raya ni, kalau boleh saya pesan, kalau air kosong kena banyak. Sekarang ni kena belajar untuk jaga kesihatan kita kan. Kalau insyaAllah saya tengok ada juga yang beberapa kes-kes kami yang saya tak perlu bagi ubat pun. Sebenarnya kalau dia jaga makan, cukupkan air yang cukup, insyaAllah dia akan cukup. Maksudnya dia bantu. Masalah libu dia ke, masalah apa ke, insyaAllah dia membantu. Dia tidak melarat ke mana pun kan. Jadi lama-lama dia akan improve lah, walaupun tidak dalam jangka masa yang cepat. Tapi dalam masa sebulan tu 2 minggu tidak nampak perubahan. Bila air cukup, maksudnya 25 kilo berat badan 1 liter air. Air yang cukup. Jadi pastikan air kosong yang cukup. Jadi bagi mereka yang alah pulut, saya nak pesan, bagi mereka yang alah pulut ni, kalau nak teringin juga makan pulut, makan benda yang macam nasi dulu ke, bagi makan nasi impit dulu ke, atau makan ketupat dulu ke, ketupat nasi dulu. Lepas tu baru ambil benda yang pulut. Selalunya insyaAllah dia membantu. Dan kita boleh enjoy makan pulut tapi tak usah banyak. Kan. Kalau bagi yang mereka, sebab pulut ni sebenarnya bagus kan. Kalau kita tengok orang Jepun pun makan benda yang macam berpulut. Orang Thailand pun makan pulut. Dan even saya tengok suami saya orang polis pun kuat makan pulut. Kami sepanjang Ramadan ni memang banyak makan pulut. Lemang pun makan sebab hampir setiap hari kan. Tak lemak, ada ketupat pala sebab memang dia suka pulut. Jadi saya pun selalu makan dan insyaAllah dia akan bantu. Cuma lagi kita makan nasi dulu. And then makan, kalau kita bagi mereka yang alah lah. Kalau bagi mereka yang boleh makan, tak ada masalah. Okey, lepas tu kurangkan yang manis. Maksudnya especially gula yang bersumber daripada gula-gula putih. Itu kurangkan lah. Kalau kita biar dapat gula perak. Gula perak pun apa yang saya dapat tahu, dia letak perwarna. Kalau baca ada gula maluazet, gula merah orang buat kuih tu, dulu kan, yang tu pun lebih baik. Kalau dapat gula organik pun agak mahal kan. Cari gula-gula merah yang macam tu. Sebenarnya kalau kita dah biasa, sedap aja. Sebab saya pun lebih suka gula-gula yang macam tu untuk buat kopi ke apa kan. Dia macam ada special taste. Kalau bagi orang dah biasa tu, bagi saya lebih sedap lah kalau kita gunakan gula merah yang kita orang buat kuih tu kan, gula merah kan buat kuih kasui ke apa tu. Saya rasa lebih sedap lagi sebenarnya bagi saya lah, sebab saya suka yang tu kan. Ataupun kerana sekarang saya beli gula kelapa ke, letak gula kabung ke, dia lebih sedap lagi sebenarnya. Tapi sebab kita kena kurangkan gula-gula putih ni, sebab dia ada pemutih ni, ada hydrogen peroxide. Lepas tu kuih-kuih kita pun, kalau kita beli tepung yang kalau kita tak buat sendiri, tepung yang diorang guna yang lebih murah adalah tepung yang ada pemutih. Jadi kita kena tengok jugalah benda-benda macam ni. Jadi kalau kita nak jaga kesihatan lah, jadi mudah-mudahan kita ada pilihan. Maksudnya tepung yang tidak ada pemutih tak mahal juga sekarang ni pun. Kalau tepung yang ada organik, alhamdulillah lah, itu lebih baik lagi kan. Jadi itulah. Jadi saya pastikan, jadi ini yang saya waktu kita masak. Semoga kemudian kita jumpa hari raya esok, dan saya akan
cuba live sekali lagi lah. Mungkin di tempat yang sama macam ni. Sebab kita saya sangat-sangat teruk. Saya pagi ni saya ambil kesempatan ni sebab nampak macam lain. Okey, nampak banyak tinggi bar sikit semua kan. Okey, saya minta maaf. Okay, ini pengalaman saya. Jadi saya nak share supaya kita siapa yang masak, siapa yang ni. Untuk hari raya ni, kena jagalah pedas, kena kurang. Pastikan dalam menu kita berapa ni menu kita pun, kita kena pastikan kita bersempat untuk menaik kosong yang banyak. Jangan selepas kita puasa perut kita banyak berkosong, tiba-tiba kita masuk isi makan yang banyak pun tak elok juga. Jadi kita banyakkan juga sayuran ataupun buah-buahan. Kan, jadi di situ lah menu tu kena ada buah-buahan, sayuran kena ada lah. Okey, jadi saya minta maaf apa semua atas silap salah saya. Sebab saya cakap berdasarkan pengalaman saya bersama suami sakit saya. Jadi jika bermanfaat boleh share lah, insya-Allah. Jadi doa saya pada akhir Ramadan ni, semoga Allah merahmati kita dan Allah menerima segala amal kita sepanjang Ramadan ini dan sebelum ni, dan semoga Allah membantu kita terus menerima kita sehingga akhir hayat kita kan. Insya-Allah. Amin. Assalamualaikum.